اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وآبؤ بذنبي فاغفر لي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت Ya Allah, Engkau Tuhanku tiada Tuhan selain Engkau. Engkau ciptakan aku dan aku hambaMu, dan aku berada dalam janjiMu menurut kemampuanku. Aku berlindung denganmu Daripada kejahatan yang kulakukan Aku sedari ni'matmu kepadaku Dan ku sedari akan dosa-dosaku Ampuni aku Ampuni aku Ampuni aku kena sesungguhnya Tiada yang dapat mengampunkan dosa Kecuali engkau Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك In kau tum tawminun bila Allah waliyom lakhir, zalkaخيرu waahsana ta'wila. Sadaqallahu n azim. Sesungguhnya orang-orang yang kufur, engkar kepada ayat-ayat keterangan kami, kami akan membakar mereka dalam api neraka. Tiap-tiap kali kulit mereka masak hangus kami gantikan untuk mereka kulit yang lain. Supaya mereka dapat merasakan azab sengsara itu. Dan ingatlah sesungguhnya Allah adalah maha kuasa. Lagi maha bijaksana. Dan orang-orang yang beriman serta beramal soleh. Kami akan masukkan mereka ke dalam syurga. Yang mengalir di bawahnya beberapa sungai mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Mereka beroleh pula di dalam syurga itu pasangan-pasangan. Isteri-isteri yang suci bersih. Serta kami masukkan mereka ke tempat yang teduh, yang sentiasa dinaungi. Sesungguhnya Allah menyuruh kamu supaya menyerahkan segala jenis amanah kepada ahlinya yang berhak menerimanya. Dan apabila kamu menjalankan hukum di antara manusia Allah menyuruh kamu menghukum dengan adil Sesungguhnya Allah dengan suruhannya itu memberi pengajaran yang sebaik-baiknya kepada kamu Sesungguhnya Allah sentiasa mendengar lagi sentiasa melihat Wahai orang-orang yang beriman taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan juga kepada ulil amri orang-orang yang berkuasa dari kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah, berselisihan dalam sesuatu perkara, maka hendaklah kamu mengembalikannya kepada kitab Allah, iaitu Al-Quran dan Sunnah Rasulnya. Jika kamu benar beriman kepada Allah dan hari akhirat yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Masih lagi dalam penafsiran surah An-Nisa. Surah yang keempat pada juzuk yang kelima pada ayat yang ke-56 sehinggalah ayat yang ke-59. Kalau sebelum ini pada ayat yang ke-55 Allah Ta'ala menceritakan di kalangan manusia itu ada yang beriman. Dan ada yang kufur engkau dan menghalang manusia daripada agama Allah Maka pada ayat 56 pula Allah Ta'ala menceritakan balasan orang yang kufur Dan Allah Ta'ala menceritakan balasan orang yang beriman Kemudian sesudah itu Allah Ta'ala menyebut Tentang perintah Bagi melaksanakan amanah dan menyempurnakan hak Kepada empunyanya dan berhukum dengan hukum yang adil. Dan mentaati Allah dan Rasul. Dan juga ulul amri. Yang akan dibahaskan nanti tentang maksud dan maknanya. Maka Allah Ta'ala menyebut. Innal ladhina kafaru. Sesungguhnya orang-orang yang kafir. Bi ayatina dengan ayat-ayat kami. Bila kita maksudkan kafir. Apa sifat kafir? Kita semua tahu makna kafir lawan pada Islam. Islam kafir, kafir Islam. Bahasa mudah dalam memberikan definisi dan takrifan. Sebut je kafir lawan kepada Islam. Tetapi perkataan kafir ini Allah Ta'ala menyebut sifat mereka. Bi ayatina dengan menolak mengengkari ayat-ayat kami. Apakah yang dimaksudkan dengan ayat-ayat kami? Yang pertama maksud ayat-ayat kami ialah Al-Quran. Siapa pun yang menolak Al-Quran walau satu ayat maka dia kafir. Yang kedua yang dimaksudkan ayat-ayat Allah ialah perintah Allah. Siapa pun yang menolak perintah Allah maka dia boleh kafir. Yang ketiga maksud ayat Allah ialah larangan Allah SWT. Yang keempat maksud ayat Allah ialah Rasul-Rasul yang diutuskan oleh Allah. Nabi-nabi dan rasul-rasul, orang yang kufur pada nabi, yang kufur pada rasul, maka dia orang kafir. Maka ini yang dimaksudkan dengan kelompok kafir. Sama ada mereka yang kufur kepada al-Quran, tolak al-Quran. Yang kedua, mereka yang menolak perintah Allah. Yang ketiga yang menolak larangan Allah. Yang keempat ialah orang yang mendustakan nabi-nabi dan rasul-rasul yang diutuskan. Tak percaya pada kepada seorang je nabi, maka dia kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka makna ayat-ayat Allah juga kata ulama ialah tanda-tanda yang menunjukkan agama Islam ini benar. Kerana Allah Taala tak suruh tidak cukup berkata Islam itu benar, tetapi Allah tunjukkan tanda-tanda Islam benar. Bagaimana Allah Ta'ala tunjuk Islam itu benar? Yang pertama dengan Allah memberikan kuasa kepada Islam. Bila seorang mengikuti Islam, kembali pada Islam, maka mereka mendapat kemenangan. Manakala orang kafir akan mendapat kekalahan. Maka ini janji Allah. Yang kedua yang menandakan Islam itu benar. Bahawa Al-Quran yang terpelihara sampai hari kiamat. Tidak boleh diubah, dipindah ketika mana kitab-kitab lain mencari keaslian dan nilai jati dirinya maka tak jumpa originality keasliannya tak jumpa maka Al-Quran depani semua kitab-kitab suci yang lain yang ketiga yang dimaksudkan Islam agama yang benar dengan segala bukti-bukti sama ada secara saintifiknya secara akalnya secara fitrahnya maka nampak Islam benar waktu mengharamkan sesuatu waktu menyuruh sesuatu maka Allah menyebut orang-orang yang kafir dengan ayat-ayat kami saufanuslihim. nara kami akan menghumbang mereka kami akan membakar mereka akan memasukkan mereka dalam neraka Allah menggunakan perkataan nuslihim perkataan nusli maknanya bakar bakar dengan api. Yang menunjukkan satu azab yang berterusan. Bakar. Sehingga meresap ke seluruh orat-orat, seluruh bulu roma, seluruh kulit-kulit akan merasakan kesakitan. Kan itu Allah menyebut. Kullama nadijat juluduhum. Setiap kali kulit-kulit mereka terbakar, hangus, hancur badannahum kami ganti semula julu dan kulit-kulit yang lain liyadhukul azab supaya mereka merasakan azab setengah ulama menyatakan seperti imam muqatil bahawa kulit itu akan disalin satu hari setiap hari sebanyak tujuh kali Bakau hangus bakau hang tujuh kali al-imam hasan wasi mengatakan ianya diganti sebanyak 70 kali. Bakar, hangus, kemudian ganti kulit lain. Bakar, hangus, ganti kulit lain. Setiap hari 70 kali. Oleh Azubillah Mizzat. Kata Al-Imam, kata sebahagian ulama, sebanyak satu hari, sab'ina al-fimara, 70 ribu kali. Bakar, hangus, bakar, sampai 70 kali, 70 ribu kali, setiap hari. Dan setengah ulama berkata, setiap kali kulit itu terbakar, Allah berfirman, "Udu fa fa'u fa'adu kama kan." Kembalikan kulit tadi. Tapi kenapa ada yang kata tujuh kali, ada yang kata tujuh puluh ribu kali. Ada yang kata tujuh puluh kali. Merujuk kepada jenis dosa-dosa mereka. Yang dosa banyak. Yang dosa melampau. Sampai peringkat kekufuran yang melampau. Sebab kufur ni walaupun sama, tetapi dia ada darjat juga. Yang orang kufur ni memang dia akan kekal dalam neraka, tetapi azab mereka juga berbeza. Kan itu setengah ulama kata, setiap kebaikan orang kafir meringankan azabnya dalam neraka. Tapi bukan maksud mengeluarkan dia dari neraka. Ia berbeza dengan orang yang ada iman. Setiap amalan yang baik meringankan azab dan mengeluarkan dia daripada neraka. Orang kafir Sebagian ulama kata mengurangkan tetapi tak akan mengeluarkan. Maka sebab itu disebut ada yang bertukar kulit tujuh kali sehari. Ada yang tujuh puluh kali sehari. Ada tujuh puluh ribu sehari. Dan ada yang terus bertukar selama-lamanya. Lalu persoalan kita tanya, kenapa Allah azab kulit? Kulit berdosa apa kulit? Kalau kita tengok yang buat dosa tangan, kaki, mulut, mata, telinga, kulit buat dosa apa kulit? yang merupakan salah satu daripada deria manusia dalam merasa atau sebagainya. Allah Ta'ala bukanlah menghukum kulit itu, tidak. Tetapi Allah Ta'ala menghukum manusia dengan kejahatannya. Dan kulit itu ada perantaraan untuk mereka merasakan azab. Bukanlah kulit itu yang diazab. Tetapi kesakitan dan juga seksan itu dapat dirasakan dengan apa yang dibakar pada kulit. Contoh tuan-tuan kita sendiri, sakit kita ni bila kena kat kulit, lepas kulit tak ada dah tak sakit. Kulit ni. Dia menjadi salah satu daripada apa yang kita sebut sebagai tempat yang hassas lah, yang paling sensitif. Contoh kalau kita pegang api, kulit kita akan merasa, beri respon sampai kulit tu terbakar. Maka Allah nak menggambarkan betapa sakit azab tadi menyelinap masuk bagi setiap kulit. Kerana kulit ini ialah satu organ terbesar manusia. Semua tempat kulit. Daripada ujung ni kulit kita sampai lah. Daripada ujung kepala kita sampai ujung kaki. Kita semua kulit. Oh maka untuk dirasakan semua azab. Ya kalau tangan mungkin kat sini je tangan. Tangan ni kat sini je tangan. Kaki mungkin sampai kat peha je. Tapi bila kita sebut kulit semua. Seluruh badan kita. Seluruh badan manusia. Kerana itu Allah Ta'ala berkata, liyadhuku supaya mereka, siapa mereka orang kafir? Allah Ta'ala tak kata supaya kulit rasa sakit, supaya mereka rasa sakit. Maka kulit itu perantaraan penyeksaan, hukuman dan azab Allah Ta'ala pada mereka. Inna Allah sesungguhnya Allah. Kana azizan Allah Maha Perkasa. Sebab orang-orang kafir ni tuan-tuan kat dunia dia rasa dia gagah. Dia lupa Allah yang maha gagah. Waktu dilawan perintah Allah, waktu ditolak perintah Allah, dia rasa digagah. Sebab itu ramai orang kafir cabar supaya Allah datangkan azab. Supaya Allah datangkan hukuman. Sebagaimana kita baca ayat-ayat yang banyak. Yani cabar turunkan kepada langit. Kepada kami. Langit berkeping-keping jatuh menimpa kami. Yani cabar bawakan neraka kepada kami. Yani cabar tunjukkan mana dia azab Allah ta'ala. Bila orang itu kufur, dia tak takut Allah. Nanti kita lihat Sifat-sifat rata-rata orang kufur pada Allah Cakapnya memang biadab Cakapnya memang mencabar Mencabar Maka Allah nak beritahu Kamu rasa kamu kuat? Allah yang maha kuat Tetapi Allah Yang diikuti dengan sifat hakiman Kuat yang maha bijaksana Allah kuat dan Allah maha bijak Maka Allah Ta'ala tahu bagaimana nak menghukum kamu supaya kamu rasa adab. Allah tak hukum kat dunia. Tak banyak hukum dunia ni tak rasa sakit sangat. Habis pengsan hilang sakit. Okay. Allah hukum kamu di hari akhirat kelak, hari yang tidak ada kematian. Sebab itu tuan-tuan sekalian, orang-orang yang jahat jangan suka sangat Allah tak hukum kat sini. Tak ada pun kami kena. Kami pun duit banyak. Kami tak solat. Kami pun huduk tak pandai ambil. Kami pun tak nak belajar. Kami senang. Kami okey. Duit banyak. Hidup bahagia. Suami ada. Isteri ada. Anak-anak ada. Apa kata Nabi SAW? Inna Allah la yumli ala zalim. Allah sengaja memberi tempoh kepada orang zalim. Wala yas, wala tahsabanna wala tahsabanna Allah ghafilan amma zalimun. Jangan menyangka Allah Taala itu sengaja membiarkan orang zalim sampai masa dia. Sebab kat dunia ni bukan untuk mereka dihukum. Nanti akan datang hukuman yang Allah sebut dibakar dalam neraka. Kemudian menjadi salah satu daripada uslub al-Quran. Ketika mana Allah menyebut tentang ancaman-ancaman azab-azab, maka Allah tunjuk, Allah sebut tentang rahmat Allah. Pahala. Allah kata apa? Wallazina amanu dan orang-orang yang beriman. Wa orang kafir, belum terlambat kalau kamu beriman. Dan demikian balasan kami sediakan bagi orang beriman. Wa amil solihat. Iman saja tak cukup, kena amal soleh. Kerana tak sekadar kita dakwa iman, semua orang boleh dakwa. Maka amal soleh itulah yang akan menjadi bukti. Macam seorang katalah, saya cinta awak, saya cinta Allah. Takak sebut cinta, mana bukti? Atau seorang berkata saya ni baik, saya ni baik, mana bukti? Seorang berkata saya amanah, saya amanah, mana bukti? Seorang berkata saya gagah, saya gagah, mana bukti? Setiap perkara perlu pembuktian. Seorang berkata iman, mana bukti? Sebab itu kata ulama dalam mendefinisikan iman, al-iman itu apa dia? Wasaddaqahul amal. Suatu yang dibenarkan oleh amalan. Kali itu Allah sebut Walladzina amanu dan orang yang beriman Wa amilus dan beramal salih Ya Allah, berkata, Allah sebut perkataan salihat Ya ni benda-benda baik ni banyak salihat Maka orang beriman sifatnya sentiasa buat semua benda baik Orang beriman ni tuan-tuan bukan buat satu je benda baik Kerana kalau kita buat satu benda baik Kalau kita buat jahat lain Kita tetap dipertikaikan iman kita dan nama orang beriman dia kena semuanya baik Macam kita sebut student cemerlang lah Student cemerlang bukan subjek satu je A Satu je subjek A plus Yang lain semuanya E minus E minus, E tolak Dan nama pelajar cerdik Dia akan dapat A penuh Full A plus semuanya Itu kalau sebut analogi mudah lah Bukan saya kata orang dapat B tu tak cerdik Ini gambaran-gambaran Persepsi Maka orang beriman sebenar Sifat dia, dia melakukan semua amal soleh Dia tak pilih-pilih Dia tak beza-beza, dia tak banding-banding Namanya amal soleh dia buat Buang duri di jalanan Dia buat, buang kotoran Di masjid pun dia buat Dia buang, dia tak tunggu benda besar Tak tunggu derma kat palestin Buang nampak besar Derma orang tepi rumah pun Derma bagi makan kucing pun, semua Ini orang beriman Kemudian Allah menyebut Alhamdulillah kami akan memasukkan mereka Jannatin tajri Syurga, syurga Allah sebut syurga dah comel dah Cantik, tenang Kemudian Allah menyebut Tuan-tuan kita kalau tengok benda hijau Kita dah tenang Hijau je tenang Rasa nyaman Tetapi Allah Ta'ala gambarkan lagi Keamanan, kenyamanan itu dengan Ada pula Anhar sungai Mata ni tuan-tuan tenang bila melihat yang hijau satu. Yang kedua bila melihat benda yang mengalir. Yang mengalir ni apa air? Tuan-tuan pergilah tepi sungai, tepi jeram dekat air terjun. Kita bila masuk, bila tengok air terjun, kita tengok sungai, tengok aliran air, Masya Allah tenang. Kita kalau tengok kolam, kolam yang ada klorin pun tenang. Tengok kolam. Kolam kat hotel. Klorin penuh. Tapi tenang. Tengok aquarium, tenang. Bayangkan tengok sungai-sungai yang mengalir dalam syurga. Yang sebahagiannya sungai susu, sebahagiannya sungai madu, sebahagiannya sungai arak, sebahagiannya sungai air yang jernih, yang mulus. Yang kristal. Hebatnya. Yang kita tak akan jumpa di dunia ni. Kau jumpa sungai kat sini, tercemar. Tercemar dia. Jumpa sungai kat sini, Nampak jernih di sini, keruh di, di ulu, keruh di muara Sungai ini milik orang beriman Kata Allah Khalidin hafihah abadah Dah lah hijau, dah lah mengalir, kekal pula Ya Allah Tuan-tuan, kekal selama-lamanya Abadan Perkataan Khalidin dah makna kekal Khalidin makna kekal Orang nama Khalid makna kekal tetapi Allah tambah dan taukik dan takkik lagi dengan perkataan abadan selama-lamanya. Maknanya tuan-tuan tak keluar-keluar. Bayangkan kenikmatan bagi orang-orang yang beriman. Kemudian Allah sebut lagi ketenangan. Dalam nampak hijau, nampak mengalir. Kemudian kekal pula. Lahum fiha azwaj. Bagi mereka pasangan-pasangan. Baik lelaki ada pasangannya, baik wanita ada pasangannya. Mutahharah, suci, Perkataan mutaharah ni tuan-tuan ada beberapa makna. Yang pertama mutaharah suci daripada segala keaiban. Tak adalah kita dengar cakap kasar ke, cakap maki ke tak ada. Itu pasangan kat dunia mungkin ada. Tapi pasangan kat syurga, baik pasangannya lelaki atau perempuan semuanya cakap elok-elok. Cakapnya rendah, intonasinya tak ada nak jerit-jerit. Tak ada nak ngungkit-ngungkit, tak ada nak marah-marah. Maka ini dimaksudkan mutaharah. Ini suci daripada segala kaiban. Wal adnas. Dan segala kotoran. Tai hidung tak ada. Tai mata tak ada. Aliobasi tak ada. Haid tak ada. Nifas tak ada. Semua benda-benda kotor ni tak ada tuan tak setia. Air kencing tak ada. Kahak tak ada. Air mani dia tak. Air mani pun tak ada. Ia kotor. Semuanya keseronokan yang tak berhenti. Ya kalau ada air mani, keseronokan tu berhenti. Bila dipancuk air mani dah habis. Dengan bau hapoknya pula. Tidak. Perkataan mutahara, suci daripada segala keaiban watak-watak yang tak sesuai. Yang kalau kita tengok pasangan kita tuan-tuan sekalian, apa yang seronok kita? Bila dia tak tunjuk benda-benda yang kita tak suka. Dia tak marah, dia tak tengking dia tak mengungkit, kita pun seronok. Wah, oh, dah rasa macam pasangan syurga. Sebab tu pasangan-pasangan kat dunia ni, berusaha lah untuk menjadi pasangan-pasangan yang mutaharah. Orang yang namanya suami, cuba. dalam percakapan kita, jangan buat sakit hati isteri, jangan menengking, jangan marah. Cuba, berusaha. Orang nama isteri pula, cuba jangan bercakap benda yang sakit hati suami. Kalau suami tak suka, jangan diulang-ulang. Masing-masing menjaga. Kata ini satu akhlak yang baik dalam rumah tangga. Kemudian Allah Ta'ala menyebut. Ni mak syurga lagi. وَنُدْخِلُهُمْ Dan kami masukkan mereka. Yang kami teduhkan mereka. zillan ذَلِيلًا Dengan teduhan. Teduhan yang sebenar. Yang begitu menyamankan. Kata ulama. Perkataan ذِلَّمْ ذَلِيلًا iaitu bayangan yang berterusan yang tidak akan dihilangkan oleh kepanasan cahaya matahari tidak juga panas tidak juga seduk sejuk ia adalah satu bayangan dalam syurga yang menggambarkan ke kenikmatan yang melampau zillam zhalila teduhan yang betul-betul teduh kita kat dunia tuan-tuan kalau teduh datang matahari tak teduh teduh sebab awan lindung matahari sekejap bila awan bergerak panas balik Teduh kita waktu pagi datang petang panas Atau kita katakan Teduhnya waktu petang pagi panas Sebab apa ni mengadap matahari Maka pagi panas Dah nak ketenggelam barulah teduh Dalam syurga nanti teduhan Tanpa dihilangkan matahari Cah Tanpa dihilangkan oleh cahaya matahari Maka ini nikmat orang-orang yang beriman Bila Allah menyebut tentang orang kafir Azab ni cukup pasti Yang akan menyakitkan badan dan ruh dan sebagaimana Allah menyebut tentang nikmat ahli syurga juga dapat pada badan dan roh. Sesungguhnya nanti manusia akan dihukum dengan roh dan jasad. Manakala yang beriman pula akan diberi nikmat roh dan jasad. Bukan roh je dapat nikmat. Tuan-tuan kalau kita mimpi, roh kita bergerak, mimpi sedap, seronok tak? Dah seronok tapi jasad tak dapat menikmati. Roh mimpi makan dia sedap-sedap. Tapi bila kita bangun lapar balik. Gerak bini suruh masak Maggi. Lapar. Dia kata mimpi dah makan. Mimpi makan. Tapi badan tak makan. Namun di syurga kelak, roh dan jasad bersatu untuk menikmatinya. Sama juga orang yang kena adab. Roh dan jasad bersatu untuk merasakan adab. Baik, sesudah Allah menyebut tentang balasan orang-orang yang beriman. Dan juga balasan orang-orang kafir. Maka pada ayat yang seterusnya Allah Ta'ala nak beri contoh Apa itu amal soleh yang dibuat oleh orang beriman Sebab Allah menyebut Waladzina amanu wa amlus salihat Dan orang-orang yang beriman dan beramal soleh Baik Amal soleh yang saya katakan semua amal soleh Amal perbuatan baik Tapi yang baik-baik itu tuan-tuan Apa yang paling tertinggi dalam kebaikan Maka Allah beri dalam ayat kita bacakan ini Iaitu amanah Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Sesungguhnya Allah memerintahkan kamu bagi menyempurnakan amanah. Bukan satu amanah. Amanat, amanat. Maka di sini meliputi amanat, amanat yang berkait dengan hak Allah Ta'ala. Kita mesti melaksanakan amanah, amanah Allah Ta'ala. Yang berupa perintahnya, menjauhi larangannya. Dan menggunakan seluruh panca indera, seluruh fizikal dan tubuh badan kita untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala sebagaimana disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam al qatlu fi sabilillah yukaffiru dhunub kullaha atau قال kullu shay'in illa al amanah wal amanatu fi as-salah wal amanatu fi sawm wal amanatu fi hadis wa ashadu dhalika al wada'i qala jam'un min sahabah kata para sahabat ridwanullahi alaihi ajmain setiap orang yang terbunuh pada jalan Allah maka dihapuskan semua dosanya melainkan amanah maka amanah ini kata ulama amanah dalam solat amanah dalam berpuasa amanah dalam percakapan amanah dalam barang-barang yang ditinggalkan dan ini pendapat kebanyakan para sahabat termasuk amanah dalam wudu amanah dalam zakat amanah dalam berjunuk yakni dalam mandi wajib Amanah dalam berpuasa, amanah dalam menyukat, menimbang dan juga barang-barang yang dijadikan wadiah. Kata Ibn Abbas, Allah subhanahu wa ta'ala tidak memberi kelonggaran kepada orang yang susah atau pada orang yang senang untuk memegang amanah, mereka mesti menyampaikan amanah itu. Berkata Ibn Umar, Allah ta'ala menciptakan kemaluan manusia. Kemudian Allah berfirman, ini amanah yang aku sembunyikan kepada setiap hamba ku maka jagalah dia dan berikan hak dia tuan-tuan kemaluan kita pun amanah jangan digunakan pada benda yang salah jangan disyahwatkan jangan kita meng, meng menjadikan dia bersyahwat pada benda yang haram maka ini hukumnya berdosa maka ini amanah yang pertama perlu kita jaga amanah dengan Allah ni Allah beri kita fizikal Allah beri telinga Allah beri mata ini amanah Allah kerana itu Allah sebut dalam Quran Walakad zarana di jahannam kathiran minal jinn wal ins lahum kulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adh sesungguhnya kami penuhi neraka itu kebanyakan penghuninya jin dan manusia kerana mereka ni kami dah ciptakan hati dan akal mereka tak guna untuk memahami ayat kami kami jadikan mata mereka tidak melihat kebesaran kami kami jadikan telinga, mereka tak nak dengar ayat-ayat kami. Mereka itu seumpama binatang, bahkan mereka lebih sesak dari binatang. Mereka itulah orang yang lalai. Ini orang tak menyempurnakan amanah. Seterusnya amanah yang perlu dipelihara ialah amanah yang berkait dengan diri kita. Allah suruh kita jaga diri kita. Apa yang memberi manfaat pada agama, pada dunia, pada akhirat kita. Kerana itu Allah semalam menyuruh kita menjaga nyawa kita. Jangan membiarkan kita sakit. Ni kita kena jaga jasad kita, jangan dicincang jasad kita, jangan dibunuh diri. Jasad ini Allah beri amanah, jangan suka-suka kita nak potong jari, kita nak potong tangan kita. Jangan. Nak higis, bila kecewa kita pun higis. Ini amanah. Tubuh badan ni amanah. Jangan biarkan dia kena penyakit. Kalau sakit kena ubat. Kenapa saya kena ubat? Sebab jasad ni bukan saya punya, Allah punya. Jangan bila sakit dibiarkan sakit. Sebab itu kita dilarang membiarkan jasad kita terdedah dengan benda bahaya. Hukumnya haram. Wala tulku bi'aidikum ila tahlukah. Jangan kamu campurkan diri kamu dalam kebinasaan. Maka jasad ni jaga. Tidurnya kena jaga. Makannya kena jaga. Bersenam kena jaga. Kerana jasad ini amanah Allah. Jangan disia-siakannya. Dan seterusnya ialah menjaga amanah orang lain. Juga amanah. Kalau ada orang suruh simpan barang dalam bermuamalat termasuk dalam menasihati ini semua amal sebab itu Allah menyebut dalam firman-Nya innallah ya'murukum an tu'addul amanat dia tak sebut amanah amanat amanah amanah semua benda yang wajib kita buat maka ia amanah. Anak kita amanah. Isteri kita amanah. Lafaz akad nikah kita tu amanah amanah untuk memberi nafkah jangan pula kita abaikan nafkah kita tak amanah waktu kita terima nikahnya memberi maksud kita terima amanah untuk tanggung dia sebab itu kata nabi sallallahu alaihi wasallam kafa bil mar'i ithman an yudhayyi' man yakutuhu cukuplah seorang itu berdosa bila mengabaikan nafkah keluarganya contoh jangan main-main nafkah keluarga nak bagi-bagi tak bagi nak bagi sudah suka kita jangan itu hak dia itu amanah yang Di mana dia tak berani bunyi. Kalau bunyi, tengah laki ni bagi pelempang terus. Baru bagi lempeng kelapa. Mampu terus, tengahnya. Kasar. Ingat, itu amanah. Maka Allah Ta'ala sekat. Allah Ta'ala halang daripada kemurahan rezeki dia. tetapi bila kita jalankan amanah, Allah tengok kita orang mana, Allah limpahkan rezeki, Allah limpahkan pelbagai kebaikan-kebaikan pada kita. Kita tak rugi apa pun menjalankan amanah. Kalau kita ada duit, kita belanja anak-anak, kita belanja isteri, kita belanja sedara mara, Allah lapangkan lagi rezeki kita. Harta itu amanah. Sama juga macam apa yang disebut oleh Abdullah bin Umar. Kemaluan itu amanah. Ni mata ni amanah. Jangan buat lebih kurang. Sampai Allah tarik nikmat tersebut. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan tentang selepas menyebut tentang amanah. Yang merupakan satu perkara yang yang hebat yang besar Allah menyuruh supaya berlaku berhukum dengan hukum yang adil. Baik lepas amanah yang perlu menjadi akhlak masyarakat. Kemudian Allah menyebut pula akhlak pemerintah. Sebab tuan-tuan, pemerintah yang baik lahir daripada masyarakat yang baik. Sebab yang akan angkat pemerintah ni siapa? Masyarakat. Tapi kalau masyarakat abang kelangkabuk, dia pun angkat pemimpin kelangkabuk. Masyarakat yang kuat dia akan angkat pemimpin yang kuat sebab itu tuan-tuan kita kena beri kesedaran kepada masyarakat ini. Waktu mereka memilih pemimpin, mengundi pemimpin, jangan dipilih calon-calon ataupun pemimpin yang kelam kabut. Bagaimana nak suruh pemimpin tu tak kelam kabut? Kita ni sendiri tuan-tuan sekalian, kita sendiri kena punya sikap amanah. Ingat, bila mana kita pilih pemimpin, itu amanah. Maka pastikan pemimpin tadi menjalankan perintah Allah dulu sebelum perintah lain. Oh, jangan kita sekadar nak pemimpin yang boleh naik gaji kita. Atau pemimpin yang boleh beri hak kita. Ni geng-geng LGBT nak hak dia. Kita angkat pemimpin yang boleh beri kita lesen buat LGBT. Yang geng-geng rasuah pula, dia nak pemimpin yang boleh benar dia rasuah. Tuan-tuan, kita boleh didik rakyat. Didik masyarakat. Dalam memberikan penilaian, takyin. Takyin penilaian kepada pemimpin. Bila pemimpin yang baik. Sebab itu masyarakat ni kena amanah dulu. Amanah. Amanah masyarakat. Kemudian kita berjaya dan pasti mampu melantik pemimpin yang adil. Sebab itu Allah sebut, "Wa idza hakamtum bainan nas." Bila kamu berhukum antara manusia, antahkumu bil'ad, kamu berhukum dengan benar dengan adil. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tazalu hazil umma bi khair ma idza qalat sadaqat wa idza hakamat adalat wa idza rahmat. rahmat sentiasalah umma ini dalam kebaikan bila mana umat ini berkata dia benar Bila berhukum dia adil Bila diminta kasih belas Dia memberi kasih belas Yang yani bila minta kesian dia pun kesian Umat yang baik ada tiga sifat Tiga sifat pertama cakap benar Yang kedua adil Yang ketiga Penyayang atau Punya simpati yang dalam Ada simpati, ada empati Yang mendalam Bukan jenis tak pedulilah kau nak jadi apa Jadilah, jangan Pemimpin Sifat pemimpin cakap benar Sifat pemimpin berhukum adil Sifat pemimpin perlu ada Sifat pengasih pada rakyat Mesti Kalau seorang tu jadi pemimpin Tuan-tuan sekalian Maka dia tak ada tiga ni dia tak ada sifat-sifat ini. Maka dia tak boleh jadi pemimpin yang baik. Sifat-sifat apa? Cakap benar. Lagi, berhukum dengan adil. Lagi, mempunyai sifat penyayang. Kesesuaian rakyat. Kalau dia tak faham kesesuaian rakyat, dia kaya raya, maka sampai bila rakyat tak akan diadil dia dengan baik. Kemudian Allah Ta'ala menyatakan, Inna Allah ya'idhukum bih. Allah sentiasa memberikan peringatan kepada kamu. Allah ingatkan kamu. Allah Ta'ala memberi perintah kepada kamu. Inna allaha kana sami'an basira. Allah itu maha mendengar lagi maha melihat. Kisah ayat ini tuan-tuan. Waktu pembukaan kota Mekah. Maka musyrik Mekah belum masuk Islam semua. Ini. Yang memegang kunci Kaabah namanya Uthman bin Talha. Waktu itu masih menyembah berhala. Lalu Nabi SAW berkata kepada Usman bin Tullah Berikan kepadaku kunci Kaabah Arinin Miftah Kerana menjadi suatu kebiasaan Kaabah itu dikunci Semenjak zaman berzaman Dan yang memegang kunci ini Ialah daripada kabilah Bani Shaibah Pegang kunci Kerana ada kabilah dia bahagian makanan, makan minum Ada yang bahagian tetamu Ada yang bahagian dia ada bahagian dia Dia ada sidana, ada sikayah dia ada dia ada diafah, dia ada yang menjaga Kaabah. Maka Bani Shaybah dijaga Kaabah. Ketuanya waktu itu ialah Uthman bin Talha. Masa itu masih kafir. Bila Rasulullah membuka kota Mekah pada 21 Ramadhan tahun ke-8 Hijrah. Nabi kata, adinin Miftah, sini kunci. Maka dia pun bawa. Ketika mana dia nak serah pada Nabi SAW berkata, Abbas, Bi'abi anta wa ummi ijma'hu li ma'asikayah. Ya Rasulullah kalau boleh kunci itu nanti bagi kat aku. Supaya aku dapat dua bahagian departemen dalam penjagaan haji. Itu memberi minum dan juga menjaga Kaabah. Sebab asyikah artinya khidmat memberi air zam-zam. Yang merupakan kemuliaan. Jadi Abbas ni sebab dia Islam, dia nak dua-dua. Maka Uthman bin Talha pun tak jadi nak bagi kunci. Sebab dia takut dia rampas. Lalu kata Nabi SAW, Hatil miftah ya Uthman, sini kunci. Fakal haka amanatillah. Ini dia. Ini amanah Allah kata Uthman. Ini amanah Allah. Lalu Nabi SAW membuka Kaabah. Kemudian Nabi keluar dan Nabi tawaf. Kemudian turun Jibreel AS. Menyuruh Rasulullah memulangkan kunci pada Uthman bin Talha. Lalu Nabi memberikan kepadanya. Sambil membaca ayat. Inna Allah ya'murukum antu'addul amanati ila ahliha. Dan ini menyebabkan keislaman Uthman bin Talha. Maknanya tuan-tuan, orang Islam ni dia akan beri hak walaupun tu hak orang kafir. Beri hak dia. Bukan maknanya oh dia kafir sah bagi bagi dia begitu je dah. Hak dia apa? Beri. Sebab tu kalau orang Islam berhutang orang kafir pun kena bayar. sah dia kan masuk neraka, bayar hutang buat apa? Jangan. Masuk neraka tu cerita dia. Cerita kita ni jangan sebab dia kita masuk neraka pula. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam berhutang dengan Yahudi. Walau Nabi ada Uthman bin Affan, Nabi ada Abdul Rahman bin Auf, kenapa Nabi tak hutang dengan orang Islam ni? Hatta para sahabat boleh bagi percuma dan free. Nabi nak ajar, bila mana kita berhutang even pada musuh kita, musuh Islam, bayar atau tak bayar? Jangan beri alasan, dia kan kafir, dia lah anak, buat apa bayar? Jangan bayar. Kita hutang siapa pun? Saat saya tak payah hutang sebab dia dah kaya. Apa kaitan kaya dengan hutang? Awak hutang dia bayarlah. Bukan cerita dikaya ke, di miskin ke. Itu hak yang perlu sempurnakan. Kemudian sesudah Allah Ta'ala menyebut tentang amanah. Maka Allah pergi kepada perintah umum. Wahai orang beriman. Ta'ala Allah. Ta'ala Rasul. Dan ulil amri. Pemimpin di kalangan kamu. Tuan-tuan, bila kita sebut ulil amri, di sini ada beberapa pandangan ulama. Apakah yang dimaksudkan ulil amri? Seorang ulama menyatakan dia adalah pemerintah-pemerintah. Setengah menyatakan pemimpin-pemimpin tentera. Setengah menyatakan ia adalah ulama-ulama yang menerangkan hukum hakam. Setengah menyatakan bahawa yang dimaksudkan dengan ulul amri itu taat kepada semua para pemimpin, semua para wali, sama ada dalam politik, sama ada dalam ketenteraan, sama sama ada dalam pentadbiran negara. Maka wajib mentaati ulama juga pada mentaati hukum syarak pada mengajar manusia akan agama amam ma'ruh nahi munkar kata Imam Ibn Arabi was sahih indi annahumul umara wal ulama ujami'an yang dimaksudkan ulul amri inilah taat pada pemerintah dan taat pada ulama sekaligus kenapa asas pemerintah dia kena hukum dengan hukum Allah kalau dia hukum salah maka dia tak perlu ditaati ulama pula menjelaskan hukum bagi pemerintah dia ada kuasa eksekutif dari sudut tatbik pelaksanaan. Bagi para ulama mereka ada kuasa penjelasan dan penerangan. Maka kedua-dua ini kita patuh. Tapi andai kata berlakunya satu kontradik antara keduanya, maka apa kata Allah? Faruduhu ila Allah wa Rasul kembali pada Allah dan Rasul. Pemerintah kena duduk dengan ulama bincang pada perkara-perkara yang tidak ada nas yang jelas. Sebagai contoh dalam bab cukai. Katakan pemerintah sekarang nak buat balik GST e, GST cukai ni apakah, apakah ada dalam Quran dan Sunnah Nabi SAW Baik Pergi kepada perbincangan antara umarah Dengan ulama Pertama setiap perintah Setiap penguatkuasa undang-undang Kita perlu tahu Allah reda ke tak reda ni Allah suka tak suka Allah suruh tak suruh Jangan cuma kita fikir nak penuhkan kantung negara Pembedaan negara Setakat itu jangan Berfikir di semua segi, para ulama perlu buat satu multaka pertemuan dan mereka perlu bertemu dengan para pemerintah. Biar benar-benar apa yang diluluskan, apa yang dikuatkuasakan khususnya dalam perkara yang nak ambil duit rakyat ni. Perlu ada satu penjelasan hukum yang mantap yang jelas. Sebab itu pada benda yang tak ada nas secara jelas dan terang, kumpul semua ulama, kumpul semua pemerintah, pemerintah bercakap atas makna siasat politik pengurusan. Ulama bercakap pada nas dan bagaimana disatukan, diadun dengan baik supaya keluar satu hukum yang yang pertama hukum yang memang berdasarkan kepada perintah Allah dan tidak menzalimi manusia maka ini bagaimana cara Allah Ta'ala mengajak orang-orang beriman dalam semua perkara urusan dunia dan agamanya Wallahu Missawab Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh